Mufti Wilayah Persekutuan Dato' Sri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri mengingatkan umat Islam agar menghindari sebarang bentuk fitnah. Beliau turut menegaskan sentiasa mengisafi saudara seagama adalah sejuzuk daripada diri sendiri. Bercakap secara eksklusif kepada RTM, Dato' Sri Dr. Zulkifli berkata beliau merasa duka cita kerana tindakan fitnah semakin berleluasa dalam kalangan masyarakat Malaysia hari ini. Adab menulis, adab menghantar berita, adab menerima berita dan kita sebutkan satu persatu. Supaya apa? Supaya kita jangan menjadi penyampai atau lisan yang membawa kepada fitnah. Perkara ini kita hendaklah junjung satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-muslimuna man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam sebenar, semua orang Islam lain akan selamat daripadanya, lidahnya dan juga tangannya. Termasuklah sekarang ni duk menulis, duk WhatsApp, duk apa semua sekali ataupun dengan cakap-cakap seperti itu. Jadi bagaimana kita nak menggolongkan diri kita ni dalam golongan orang Islam yang sebenar? Sempena bulan Syawal yang mulia, Dato' Sri Dr. Zulkifli menasihatkan seluruh umat Islam agar bermaaf-maafan dan mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala selepas disucikan dengan ibadat puasa, zakat fitrah dan qiyam pada Ramadan yang lalu.